Ambil. Aku dah roll. Minta bola. Anila, minta bola. Ball. Go main. Sana. Dua. Ke depan, ke depan. Anila, Kaila. Lagi berdua. Lagi berdua, lagi berdua. Cover, cover. Ambil tengah. Ha. Empat, empat. Sini, sini, sini. Budak, budak. Bagi budak main. Letak, letak bola. Letak bola. Roll situ, roll situ. Weh, roll situ. Kaila sini. Kaila jaga tepi, Kaila. Anila roll, Anila. Anila roll. Ada, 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 ada. Budak, budak. Budak, bagi budak lah tu. Hei, mu ni. Bagi budak main dulu. Main! Kau lain kali ikan rambut tu saya tarik rambut. Cantik rambut tu. Kau ni. Ania, Dami. Dami, Dami, Anila. Anila, Dami tu, Dami. Dami tu, Anila. Sambung, sambung. Ha, makan tepi, makan tengah. Alah, cacat ni. Back cepat, back cepat, cepat, back cepat, cepat. Di bawah offside. Kenapa berkumpul tu tak pergi tepi? Akish! Empat, sini. Minta bola, minta bola. Akish makan tepi, Akish makan tepi. Jiga dia, jiga dia, jiga. Jiga dia, jiga dia, jiga dia. Lima. Last touch. Back cepat. Flow ball, flow ball, flow ball, flow ball, flow ball sana. Kela minta. Kela. Turn over. Letak bola situ, jaw ball. Kela. Kela jangan main belakang. Duduk sini, tak bola sini. Kela duduk tepi ni tak bola. Bol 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 eh. Duduk tepi kakak. Jaga jaga jaga. Seorang naik cek, seorang naik cek. Kenapa tu? Oh. Okey, robo sini, robo sini. Adik balik, back balik. Adik back balik. Eh, line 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 line. Organize balik, organize balik. Dua. Back. Back. Orang back, orang back. Ni apa ni? Sorang naik cek, sorang naik cek, sorang naik cek. Jobol. Mai tepi. Minta bola. Kela, kela sana, kela. Kela, sana. Minta bol, minta bol kela. Dua. Roll. Kela ambil bola tu. Ah tu. Minta bola tu. Minta bola tu. Minta bola tu. Go. Kena. Sana. Kena. Sana. Kena. Sana. Kena. Sana. Tiga. Kela. Roll. Cepat main. Kela back balik. Anila bergerak dengan Kela. Empat. Empat situ. Ambil. Anila ambil. Lepas bola. Lepas bola. Angkat tepi. No touch. Okey. Lima. Ambil, ambil bola. Eh. Eh, bola dia orang. Jangan sepak bola tu. Bola dia orang dah. Habis dah bola tu. Satu. Back. Dia cakap back, back. Back. Back, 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 back. Tengok jago back. Tak ada, tak ada, tak ada. Kau parotong sepak tak kau? Dua. Back. Dua, dua. Anilah back. Anilah back, anilah back. Tengok bola, tengok bola. Jangan tengok jago, tengok bola. Sana, kosong tu. Jaga, jaga, jaga tempat kosong. Cover, cover tempat kosong. Kosong sini, wey. Wey! Kenapa dia biarkan kosong di situ? Anila, bola tu jangan kejar. Bola tu bola kakak. Kamu jaga tengah aje eh. Tengah kosong tadi. Okey, dia, dia orang aku orang punya bola. 1-0, 3-0. Bahaya eh, bola tengah. Dia orang dapat 3 poin. Okey, start tengah balik. Okey, kick boleh. Bagi nak, bagi nak, bagi nak. Aduh, dulu lah sia. Main, main. Satu. On me, back five. Back cepat nak, nak lagi nak. Ana lagi, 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 lagi. Jangan berjalan, jangan berjalan. Rugby, we don't walk. Dua, belakang tu, off the mark. Jaga, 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 jaga. Tengok, tengok, tengok.
Kela ke depan. No touch. Buat, make that try. Okay, 3-1. Kita 3. Jauh 1, tak apa. 3-1. Korang nak start dah ke? Dah cukup korang dah? 3-1 eh, 3-1. Korang bangun satu mata tau. Okay, 3-1. Relax. Ke depan. Ready, jaga tepi. Jangan gapat-gapat, jaga tepi tu. Diorang dah start dah. Sorang naik check. Adira jangan tidur. Sorang naik check. Pressure dia. Jaga situ je. Anirah jaga sini. Anirah jaga sini. Kau defensif Anirah. Naik check dia. Stow dia. Back. Anirah back. Turunkan. Jaga. Okay. Boleh. Turun je. 3. Back. 4. 4 on the line. On the line sini. Bola dia orang. Knock on ball. Knock on macam dia bola. Itu. Ready guys, boleh. Kela, tengok bola Kela. Go main. Go. Anira. Minta. Satu. Dami half. Akish. Bola tengah. Ah, 4-3. Korang terlalu memandang rendah kepada tim ni. Itulah padahnya. Okey, tengah balik center. Center balik sini. Okey, center belakang ni lagi tim ni. Tim Sarah belakang lagi. It's not center ada. Belakang lagi. Oh, tak center. Korang depan. Panggil adik dia. Kela, memang akan kotor macam ni Kela. Tak apa, balik mandi nanti. Nanti kita basuh ya. Okey, ready. Behind lagi ke? Okay, and play. Sorang naik, touch. Satu. Kela back. Anirah back. Back ke sana. Back. Cepuk. Dua orang kena settle back eh. Touch first. Dua. Jaga. Kosong ni. Tengah kosong. Mari jauh. Hai memang fuck. Hey. Jaga. Sorang naik check. Nat. Pressure dia Nat. Haa macam tu. Oh. Bangun pas bola tu. Buat sekarang. Pass that ball first. Pass that ball. Inilah eh. Flow ball. Ana minta bola Ana. Sorang naik check. Sorang pressure naik check dia. Your ball. Ball. Back cepat. No touch. Okay, satu. Back lagi. Dua. Back cepat Sarah. Ball, minta bola. Lambat. Tiga. Korang lambatlah buat decision. Cepat. Peluhkan bola tu. Tiga. Empat. Empat. Kela, go. Jaga tengah. Touch. Lima. Last touch. Adik, belakang adik. Ana sana. Seorang cover dia. Siapa tak cover Akish? Last touch. Ambil situ, turnover. Bola dia orang. Kela, main dekat dengan Akish. Follow je Akish. Kela, main dengan Akish. Back. Kela, kek. Anila, check dia. Sorang naik. Pressure dia. Main.
Touch first. Sit. Okay, duduk sana cepat. Duduk sana cepat. Berapa ni? Tiga kan? Tiga. Jaga, jaga, jaga. Buat line, buat line. Jaga. Tangan depa, tangan depa, tangan depa. Tangan depa. Korang main defensif, tangan kena depa. Bal, bal, bal. Lima. Sorang naik, check. Sorang naik, check. Check dia, check dia. Anira naik, check dia. Bawah. Okay, your ball, your ball. Ambil Anira. Ball. Ball. Betul-betul. Okay, back balik, back balik. Ball. Wee, you balik lah. Kita hidang. Good one, Kesh. Tiga, situ. Kela, ambil. Pass the ball, Kela. Ball. Off the mark sana. Berapa ni? Belakang lagi. Belakang lagi. Belakang lagi. Belakang lagi. Situ. Kau tak kasih kata tadi. Empat. Ella. Lima. Bagus lah Sarah. Last touch Sarah. Back balik. Korang tak ada line. Anira. Lagi ke sana Anira. Minta bola. Ball. Raina flow. Raina flow ke sana Raina. Touch that. Touch that. Out dulu. Satu. Back cepat. Kenapa tak back? Lambat back tu. Back tu no. Minta bola. Anira. Dua. Cepat berlari. Berlari ambil bola tu. Anira. Ke depan lah Anira. Minta bola Anira. Touch. Tiga. Anira. Ke depan. Jangan ke belakang sangat. Minta bola. Go! Sorry, dek. Bangun akak, adik. Sini, sini, sini. Sini, sini. Korang jaga cepat, korang jaga. Anira. Roll, roll, roll. Open, good. Tak ada dek dia ni. Roll, roll, roll. Pergi sana balik. Up, up. Bye. Oh! Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Okay, okay, okay. Keempat, empat, empat. Sini empat. Lagi, sana. Rul. Okay lah. Up, up. Anilah, minta. Anilah, minta. Turn over. Tak bola situ. Anira jaga tepat kamu balik. Dek. Anira. Anira. Eh Anira buat dah. Okeylah. Anira, Anira. Noh. Kenapa back ke belakang sangat? Janganlah ke belakang sangat oi. Start. Seorang naik check, seorang naik check pressure dia. Satu. Dua. Back Kela. Terus, terus. Jom sini. Oi. Astaga. Oi. Apa kau kata kau? Kena muka. Babi, rupalah babi. Ha? Kena muka ke? Oi, kia. Sarah, kia. Sarah, kau kia. Cikgu Hana datang. Lah kau semua. Masuk cepatlah. Tunggu abang lagi tu. Tanya kan, dik? Masuk. Hana, jaga. Go, main. Forward ke? Main, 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 main. Ha. Macam, oh, macam okay. Forward. Macam forward. Sini. Terus cepat, ambil bola. Ya Allah. Okay lah. Go, okay lah, go, okay lah. Sini. Sini, Erol sini, Erol sini. Budak-budak tak apa. Ya, situ. Flow ball. I want flow. Flow Raina. Anira. Letak dek. Anira sayang, bola tu bola kamu nak habis kan? Up, up dia bodoh. Hey.
Jaga ni dah tepi. Forward pass. Weh, back lagi, back lagi. Jap. Korang forward pass tadi back 10 meter tau. Kalau ikut kan. Gih. Cepatlah. Kenapa bela-bela? Anilah. Anilah cover. Satu. Mulut seorang-seorang. Dua. Suara mana? Communication. Mana nak pergi Kela? Main dengan dia Kela. Back balik. Back Kela. Anira, kenapa ke belakang sangat? Lagi dia. Berapa? Tiga. Empat. Check. Ambil bola, pas bola. Anira minta bola. Nak ke tengah juga Anira ni. Anira, cikgu dah cakap dah makan tepi Anira oi. Sini Anira. Belagi Anira. Anira, jangan ke tengah sini. Kamu dapat bola, kamu makan tepi ni. Sana pan penuh dengan orang. Mana lagi banyak orang? Sini tak ada orang, makan sini. Back. Dapat bola tu makan tepi. Good one. Dua. Good one Anira. Defensive good one. Itu je. Goal. Low. Goal. Hai, offside tu. Sarah tengok dalam line. Ha. Naiklah check seorang. Tiga. Depan tu. Okey tak? Ya. Kenapa? Kena siku. Kena tengkuk. Yalah, kena siku ke? Okey, kalau tak okey duduk tepi dulu. Ganti dengan ni Hana. Okey tak? Sakit tak? Tengkuk. Tengkuk. Eh, kau ni. Kena cikgu ya apa? Kena lah jaga lah gitu. Okey tak? Nak main lagi. Tak nak. Tukar. Hana masuk sini. Bek situ jap. Di sini. Kita jaga sini. Bek lagi. Bek situ. Jaga tempat ni. Jadi, tengok bola. Go. Main. Touch first or what? Try first. Bagus pasal. Bola tengah balik. Ni nak, dia orang nak guna padang. Jap, kita nak habis ni. Dia orang nak guna padang, okey. Nak start dah ke? Jam 10:30 aku pukul 10. Dia stretching ah. Dia stretching dulu 5 minit lagi. Okey. Okey, dia hari ke? Farisha, jangan tunggu. Satu, baik cepat Farisha. Farisha tengok depan lah. Anira, kenapa rapat sangat tu? Tepi sana. Up. Makan tepi. Anira, cikgu dah ajar dah tadi makan tepi. Kau nak kesini bagi juga. Tiga. Anira, makan tepi sana Anira. Jangan makan sini. Bahaya. Tak lepas. Empat. Orang yang lambat ni. Dia orang jangan cepat. Nat. No. Empat. Kau mati. Anira. Good one. Anira. Akis, ball. Kish. Turnover Akis. Kenapa lambat sangat buat keputusan? Anira back. Anira back. Anira back cepat Anira. Your ball. Jay.
Cepat, cepat, cepat. Bola dah roll dah tu. Naik. Ke depan. Berapa kali dah roll lah. Naik, naik. Anila. Angkat tepi. Lalu nak ke tengah tepi. Weh, salah. Salah, salah. Korang back cepat, back cepat, back cepat. Sana, mana je. Bal. Kik. Bal. Sana balik, Anila. Dua. Oranglah ambil kenapa nak bela. Diamond Sheik tak ada Ana tangkap bola macam mana. Nanti kita pergi ke Taman Rashidah. Ha? Masuk. Tegur roll. Nak slow nak. Too slow. Ana masuk sini Ana. Yelah cover. Minta bola. Ball. Minta bola. Korang yang slow lah. Nat, tengok minta bola Nat. Ball, Kayla. Kayla, dummy tu. Ball. Ball, ball. Ball. Tengok demu. Outside. Outside. Out. Out. Okay, last one sini. Kita nak pindah pergi padang Sidah. Mari ambil bola. Flow ball. Ana. Flow Ana. Ana slow lah. Dapat bola terus swing. Dapat bola terus swing. Jaga sana Anira. Lagi. Anira dengan Akish. Why you coming here? Lepas tu. Allahu Rabbi. Okay, angkat cone.